dalam muka surat 418, iaitu bahagian hamba dari sebahagian nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang disebut dengan Al-Asma Al-Husna, ataupun dalam istilah yang lain, dalam kita mencapai kesempurnaan sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, di antara kaedahnya adalah dengan kita menghayati nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita cuba untuk berakhlak dengan nama tersebut sesuai dengan kedudukan kita atau martabat kita sebagai hamba Allah, iaitu martabat ubudiyah. Sebagai contohnya, kerana nama-nama Allah SWT ini menggambarkan kepada kesempurnaan. Yang nama-nama Allah SWT merupakan gambaran bagi kesempurnaan zat Allah SWT. Maka kalau kita dapat bersifat dengan sifat yang sama di sebalik nama-nama tersebut, maka kita juga akan mencapai kesempurnaan, tapi kesempurnaan dalam martabat kita, iaitu martabat ubudiyah. Mustahil manusia akan dapat mencapai martabat uluhiyah, martabat yang hanya dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itulah yang akan diceritakan oleh pengarang kita ini. Sebagai contohnya, Allah memiliki nama Ar-Rahman, Tuhan yang Maha Pengasih. Maka di sana Nabi SAW menyebut dalam hadis, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Orang yang pengasih akan dikasihi oleh Tuhan yang Maha Pengasih. Jadi kita cuba untuk meniru sifat pengasih Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mengasihi hamba dia. Jadi kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita berusaha untuk berkasih sayang di antara sesama kita. Ini yang kita akan baca lebih lanjut, insya-Allah. Nanti kita akan faham di mana kata pengarang kitab kita ini, referensi utama kami dalam fasal ini adalah kitab Al-Maqsad Al-Asna fi Syarh Asma'illah Al-Husna oleh Al-Ghazali sendiri. Rujukan kami, kata Syekh Syed Hawa, pengarang kitab kita ini, dalam mengungkapkan, menghuraikan, menjelaskan bagaimana untuk kita berakhlak ataupun untuk kita meniru nama-nama Allah Ta'ala ini bagi mencapai kesempurnaan kita dalam martabat kita, itu martabat ubudiyah. Kami merujuk kepada satu kitab Imam Al-Ghazali yang lain, iaitu Al-Maqsad Al-Asna fi Syarhi Asma'illahi Al-Husna. Jadi Imam Al-Ghazali ini banyak kitabnya. Termasuk salah satu kitabnya adalah yang menghuraikan tentang nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Kitab dia yang menghuraikan tentang nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Nama dia Al-Maqsad Al-Asna fi Syarhi Al-Asma'illahi Al-Husna. Sebagaimana pada pembahasan terdahulu, kami membuat tanda kurung buka dan tanda kurung tutup untuk penjelasan kami. Sedangkan di luar tanda tersebut adalah keterangan Al-Ghazali. Jadi bila kita nak baca kitab Al-Mustalah sini, memanglah kebanyakannya adalah daripada kitab Ihya Ulumuddin. Tapi ada juga kalam penjelasan daripada pengarang, iaitu Al-Alama Syekh Syed Hawa, ditandai dengan dipanggil kurung buka, kurung buka dan kurung tutup. Jadi yang berada di antara dua kurung ini, buka dan tutup, itu dia panggil, kata Imam Syekh Syed Hawa, daripada dia, penjelasan dia. Luar daripada kurung itu semua daripada Imam Ghazali. Mengingatkan sedikit tambahan penjelasan dari kami dalam buku ini. Komitmen itu akan tetap anda jumpai dalam fasal. Dalam fasal ini bersama juga. Yang berada dalam kurungan itu daripada dia. Di luar kurungan itu daripada Al-Ghazali, daripada Imam Al-Ghazali.
Cuma dalam bab ini, dia tidak ambil daripada kitab Ihya Ulumuddin, tapi dia mengambil daripada kitab Imam Al-Ghazali yang lain, iaitu Al-Maqsad Al-Asna. Al-Maqsad Al-Asna. Bahagian hamba dari nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Ya, apa yang dapat kita ambil, dapat kita tiru daripada dua nama, iaitu nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Mana dalam kita nak beribadah, berubudiyah kepada Allah, apa yang dapat kita tiru daripada nama Allah Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Dia mulai dengan nama Allah Ar-Rahman dulu. Kata dia, bahagian hamba dari nama Allah Ar-Rahman ialah yang pertama. Yang pertama, mengasihi hamba-hamba yang lalai. Lalu memindahkan mereka dari jalan kelalaian dan kembali kepada Allah dengan beri nasihat dan bimbingan secara lemah lembut tanpa kekerasan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala, kenapa dia mengutuskan Rasul kepada hamba dia? Sebab rahmah, kerana kasih. Kerana kasih kepada hamba dia dan dia tidak nak hamba dia ini lalai, tersesat. Mana hamba yang jujur lah. Hamba yang tidak sombong. Hamba yang memiliki hati yang lembut. Baik macam mana sekalipun hati kita, kalau Allah tidak bantu kita, tetap kita akan berada dalam kesesatan. Jadi sebab itu Allah bersimpati dengan hamba, maka dia mengutuskan Rasul untuk membimbing mereka, menyampaikan wahyunya, kalamnya dan juga membimbing mereka. Jadi kita kena tiru sifat rahmah Allah Ta'ala ini dengan kita juga bersimpati dengan orang yang berada dalam kemaksiatan. Bukan kita mandang mereka dengan pandangan hina. Tapi sebalik kata dia, mengasihi hamba-hamba Allah. Kerana kita juga menanamkan dalam hati kita kasih sayang kita kepada hamba Allah. Termasuk yang masih sesat, iaitu kata dia, kita berusaha memindahkan mereka dari jalan kelalaian dan mengembalikan mereka kepada Allah, iaitu dengan beri nasihat dan bimbingan secara lemah lembut tanpa kekerasan. Itu yang pertama. Yang kedua, memandang orang-orang yang bermaksiat dengan pandangan belas kasihan, bukan pandangan dengan pandangan menyakiti. Pandangan memperli mereka, menghina dan sebagainya. Yang ketiga, hendaknya memandang setiap maksiat yang berlangsung di seluruh dunia sebagai kemaksiatannya terhadap dirinya sendiri. Jadi bila dia melihat orang melakukan maksiat, seolah macam dia sendiri sedang melakukan maksiat. Lalu dia tidak segan-segan untuk berusaha semaksimal mungkin untuk menghapuskannya. Orang yang tahu nikmat ketaatan, tak kala dia terlanjur melakukan maksiat, dia akan rasa sakit. Hatinya akan rasa sakit. Dia tak tenang lagi. Sebab itu dia kembali kepada Allah. Kan jiwanya resah. Jadi betul juga bila dia melihat orang lain sedang melakukan maksiat, dia dapat merasai bagaimana rosaknya jiwa orang itu. Jadi dia berusaha semaksimal mungkin untuk betulkan orang itu. Seolah macam dia sendiri yang sedang berada dalam noda, dalam kekotoran. Dan demi mengasihani. Dia buat begitu kerana apa? Kerana dia kasih. Mengasihani orang yang bermaksiat tersebut agar tidak mendapat murka Allah nanti dan dijauhkan Allah dari sisinya. Itu dia panggil bahagian hamba dari sifat Ar-Rahman. Jadi Ar-Rahman, kalau kita tengok apa yang tersirat daripada penguraian ini, Imam Al-Ghazali menggambarkan Ar-Rahman ini merupakan sifat kasih Allah yang khusus kepada hamba-hamba yang dia pilih. Hamba-hamba yang dia pilih,
Iaitu hamba-hamba yang beriman. Hamba-hamba yang beriman. Allah Ta'ala beri kasih yang khusus iaitu hidayah supaya mereka tidak tersesat, dan dengan hidayah itu mereka beriman, beramal saleh, akhirnya di akhirat mereka akan masuk syurga menjadi tetamu Allah Ta'ala. Dan Rahim pula adalah sifat kasih yang umum kepada sekalian makhluk dan arti Allah memberi rezeki. Jadi bagaimana pula kita hendak meniru daripada Ar-Rahim, sifat rahmah Allah yang umum, yang arti dia melimpahkan rezeki. Tak kira Islam, tak kira kafir, tak kira orang yang beriman, tak kira yang taat, yang kufur, yang maksiat. Maka kata pengarang kitab kita ini, sedangkan bahagian hamba daripada nama Allah Ar-Rahim, iaitu bagaimana kita nak meniru sifat rahmah Allah yang umum itu, iaitu yang pertama kata dia, tidak membiarkan kemiskinan kecuali berusaha untuk mengatasinya sesuai kemampuannya. Allah pemurah dengan rezeki. Jadi kita juga pemurah dengan apa yang kita ada. Kita bantu. Bantu orang miskin. Dia bersimpati dengan orang miskin. Tidak membiarkan dia susah dalam kemiskinan dia. Sebaliknya kita berusaha untuk mengatasi kemiskinan dia semampu yang mungkin. Itu yang pertama. Yang kedua, tidak meninggalkan seorang yang miskin di sisinya atau di negerinya kecuali setelah menyantuninya dan bebaskan kemiskinannya dengan harta yang dimiliki, kedudukan atau usahanya kepada orang lain. Jika tidak mampu melakukan itu semua, maka dia membantunya dengan doa. Doa kepada Allah, ya Tuhanku, bantulah dia, selamatkanlah dia daripada kesusahan, kemiskinan dan sebagainya. Jadi sebab itu, seorang pemerintah yang diberi kuasa oleh Allah, dia kena beri perhatian masalah ini. Masalah kebajikan rakyat dia, bagaimana untuk menyelamatkan rakyat daripada kemiskinan, daripada menjadi mangsa inflasi, barang naik, panggil kos sara hidup dan sebagainya. Ya, kerana itu yang dapat kita fahami daripada sifat rahim Allah Ta'ala. Yang ketiga, menampakkan kesedihan atas kemiskinannya. Melihat orang lain, kita rasa sedih. Bukan kita hidup dengan ikutlah hampa miskin, ikut suka hampa lah. Yang penting aku kaya. Itu orang yang tidak menghayati sifat rahmah Allah Ta'ala. Tuhan yang memberi rezeki, yang sentiasa menjamin rezeki kepada hamba-hamba dan kepada makhluknya, yang sentiasa makbulkan doa hamba-hambanya. Jadi kata dia, kita hendaklah menampakkan atas kemiskinannya, kesedihan atas kemiskinannya sebagai rasa keprihatinan dan solidaritas dan simpati, sehingga seolah-olah dia yang sedang mengalami kemiskinan tersebut. Kita lihat orang miskin susah, kita rasakan seolah kita sedang dibelenggu oleh kemiskinan tersebut. Jadi kita tampil menolong, bantu. Sebagai contohnya kita lihat, saya sadar kita yang sedang diuji oleh Allah. Ujian sangat berat di Aceh. Ya. Jadi kita meletakkan diri kita seolah kita yang sedang diuji itu. Maka kita tolong, kita bantu sekurang-kurangnya dengan doa kita. Kemudian topik yang berikutnya, bahagian hamba dari nama Allah Al-Malik sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Kita ingin meniru nama Allah bukan kerana kita ingin menjadi Allah. Ya, itu mustahil. Ya, kita ingin meniru nama-nama Allah sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Kedudukan kita, martabat kita sebagai martabat hamba. Kita ingin berbakti kepada Allah dengan kita meniru nama-nama Allah Ta'ala. Jadi Al-Malik macam mana pula? Untuk kita meniru sifat Allah berkuasa, memiliki, iaitu mengendalikan kerajaannya dengan mengajak semua tentera dan rakyatnya untuk mentaati Allah. Okay. Jadi bila Allah Ta'ala bagi kepada kita sedikit kuasa, sedikit kerajaan, maka tak dengar suara.
Yang mana tak ada suara? Yang mana? Okey. Okey itu tadi kita telah pun selesai kita membaca topik yang pertama iaitu bagaimana untuk kita berakhlak dengan nama-nama Allah Ta'ala. Dua nama itu Ar-Rahman juga Ar-Rahim. Dalam proses kita mencapai kesempurnaan kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dalam ilmu tasawuf ada satu topik yang disebut dengan at-takhalluq bi asma'illah. Kita berakhlak dengan nama-nama Allah Ta'ala. Nama-nama Allah Ta'ala ini menggambarkan kepada kesempurnaan. Kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di sebalik nama-nama Allah itu ada sifat kesempurnaan Allah Ta'ala. Nama Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim itu menggambarkan kesempurnaan Allah, iaitu dia sentiasa melimpahkan rahmat dan kasih sayangnya kepada hamba-hambanya. Ada kasih sayang yang umum, iaitu rezeki, dia melimpahkan rezeki, dan ada kasih sayang khusus kepada hamba-hamba pilihan dia, iaitu hidayah. Dia memberi hidayah kepada hamba-hamba yang dia pilih. Dengan hidayah itu mereka beriman, taat, dan penghujungnya mereka akan menjadi tetamu Allah Ta'ala dalam syurga. Jadi begitulah juga dalam proses kita menyempurnakan kepribadian kita sebagai hamba Allah. Kita mengambil bahagian kita daripada nama-nama Allah Ta'ala ini. Allah bersifat dengan pengasih penyayang, maka kita berusaha juga untuk kita pun menjadi pengasih dan penyayang. Ar-Rahman, kita menjadi pengasih dan penyayang. Bila Allah bersimpati dengan kita, dia pilih kita jadi orang beriman, maka kita pun kena bersimpati dengan orang lain. Orang yang masih lagi kufur, yang masih lagi belum beriman, yang masih lagi melakukan maksiat. Bukan kita melihat mereka dengan mata kebencian, tapi kita melihat mereka dengan mata kasih sayang. Iaitu kita berdoa kepada Allah, Ya Allah, berilah taufik dan hidayah kepada dia sebagaimana Engkau memberi taufik dan hidayah kepada diriku. Ya Allah, Engkau ubahlah kehidupan dia daripada kekufuran dan maksiat menjadi orang yang taat. Ya. Begitulah juga dalam aspek lain. Allah melimpahkan rezeki kepada hamba-hambanya, maka kita juga berkongsi rezeki dengan hamba-hamba Allah yang lain. Kita melihat orang fakir, orang miskin dengan simpati, kita tolong dia. Sebagaimana Allah Ta'ala tolong kita
daripada kesempitan rezeki, maka kita juga berusaha untuk menolong hamba Allah yang lain. Jadi kerana itu, kalau kita nak simpulkan berakhlak dengan nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim ini, mungkin kita boleh merujuk pada satu hadis Nabi di mana Nabi SAW menyebutkan Ar-Rahimuna Yarhamur Rahman Yarhamuhumur Rahman Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang yang pengasih, kata Nabi SAW, akan dikasihi oleh Tuhan yang Maha Pengasih. Tuhan yang Maha Pengasih, kita pun jadi pengasih juga. Maka Allah Ta'ala kasih kepada kita. Kerana sifat kasih itu adalah sifat kesempurnaan dia. Sifat rahmah itu sifat kesempurnaan dia. Maka dia kasih kepada orang yang pengasih. Irhamu man fil ardi. Bagaimana kita nak wujudkan sifat pengasih dalam diri kita ini? Kata Nabi SAW, Irhamu man fil ardi. Kamu kasihanilah, sayangilah, rahmatilah orang yang berada di bumi. Yarhamukum man fis sama. Saya akan kasih kepada kamu, ya, makhluk Allah yang berada di langit, iaitu malaikat-malaikat Allah yang hidup di langit, yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Muqarrabun, ya. Malaikat-malaikat ini adalah mereka berada dalam maqam Al-Muqarrabun, sangat dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka siapa yang Allah Taala kasih, mereka akan kasih. Kemudian bagaimana pula kita nak berakhlak dengan sifat Allah Al-Malik, Tuhan yang menguasai, yang memiliki kerajaan. Maka kata dia, iaitu bila kita dikurniakan Allah dengan kerajaan, kita berusaha untuk mengendalikan kerajaan kita itu dengan mengajak semua tentera dan rakyat kita untuk mentaati Allah. Kerajaannya adalah hati dan jasadnya. Nisbah kita individu ni, sekalipun kita tidak memiliki tanah, tidak memiliki negeri, tapi kita memiliki hati dan jasad kita. Kita adalah Tuan, Malik, Tuan kepada hati dan jasad kita. Tentera-tentera hati dan jasad adalah syahwat, amarah dan hawa nafsunya. Sedangkan rakyatnya adalah lidah, kedua mata, kedua tangan dan semua anggota badannya. Apabila dia berhasil mengendalikan mereka semua, bukan mereka yang mengendalikan dirinya sehingga mereka mentaatinya. Mana nafsu kita, syahwat kita, tangan kita, kaki kita, semua mentaati kita, bukan kita yang mentaati. Yang terikut-ikut dengan nafsu kita, tidak. Dan bukan dia yang mentaati mereka, bukan kita yang mentaati nafsu kita. Maka dia telah meraih darjat Al-Malik, mana dia telah menjadi raja di alamnya, di alam kita sendiri. Tapi kalau kita dipengaruhi oleh nafsu, maka kita jadi hamba nafsu. Tapi kalau kita yang mempengaruhi nafsu kita, yang kontrol nafsu kita, yang mengawal nafsu kita, maka berarti itu kita raja. Sebagaimana Allah Ta'ala, dia berkuasa, dia yang kontrol, dia yang mengatur, dia yang mentadbir alam ini, maka kita, Allah Ta'ala beri kuasa. Kita tabir. Bukan kita ditakbir. Kita yang mentadbir diri kita. Mentadbir nafsu kita. Mentadbir keinginan-keinginan kita. Sebagai contoh. Kalau orang yang dikuasai nafsu, maka dia akan pergi ke tempat-tempat yang nafsu suka. Tapi kalau kita menguasai nafsu kita, kita yang menentukan ke mana nafsu kita akan diarahkan. Ke mana kaki kita, mata kita nak melihat, telinga kita nak mendengar. Kita yang kontrol. Sebab kita Al-Malik. Ya, kita raja, kita pemilik, bukan dimiliki. Jika dia didukung oleh ketidakperluannya kepada semua manusia, bahkan semua manusia memerlukannya dalam kehidupan mereka di dunia dan akhirat, maka dia adalah Al-Malik di permukaan bumi. Dan itulah tingkatan para Nabi alaihissalam. Jadi kita hanya memiliki diri kita saja, nafsu kita, keinginan kita, tangan kaki kita. Tapi kalau kita berhadapan dengan orang lain pula dalam dunia ini, kita tidak tunduk kepada orang. Kita tunduk kepada Allah. Kita tidak menghambakan diri kepada orang lain. Maka pada ketika itu kita sudah mencapai maqam Al-Malik sebagaimana dicapai oleh Nabi-Nabi. Para Nabi, dia tidak mengharap pada manusia lain. Sebaliknya dia mengharap pada Allah Ta'ala sahaja. Jadi sebab itu dalam satu hadis Nabi menyebutkan, Laisal ghina bi kasratil arad walakin al-ghina ghina an-nafs. Bukanlah kaya itu dengan banyaknya harta, benda yang kamu miliki, tapi kaya itu kaya jiwa. Mana jiwa kita ni
kaya, tidak mengharap kepada makhluk, sebaliknya mengharap kepada Allah Ta'ala semata-mata. Itu dipanggil maqam al-malik yang dimiliki oleh para nabi. Karena para nabi itu tidak memerlukan petunjuk siapa pun dalam kehidupan, dalam menuju kehidupan akhirat kecuali petunjuk Allah. Setiap orang memerlukan bimbingan mereka, memerlukan bimbingan para nabi. Dan para nabi tidak memerlukan bimbingan siapa-siapa. Mereka hanya memerlukan bimbingan Allah Ta'ala. Menyusul mereka dalam kerajaan ini adalah para ulama yang merupakan pewaris para nabi. Jadi setelah para nabi, martabat berikutnya ialah yang memiliki, dipanggil, yang mencapai martabat al-malik, maknanya merdeka sepenuhnya berhamba, hanya mengharap pada Allah, tidak dikontrol oleh mana-mana hamba, ialah para ulama. Para ulama akan meraih kerajaan ini sesuai dengan kadar kemampuan mereka dalam membimbing para hamba dan ketidakkeperluan mereka kepada bimbingan orang lain. Mereka dikurniakan ilmu oleh Allah. Dengan ilmu Allah itu, mereka menuju arah makhluk. Bukan mereka yang ditunjuk arah oleh ilmu-ilmu yang lain. Ya. Mereka merdeka dalam ilmu, dengan ilmu mereka yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala. Itulah yang dicapai oleh Imam Syafi'i, Imam Ghazali dan sebagainya. Ya. Mereka tidak boleh dipergunakan oleh pemerintah. Sebalik pemerintah yang memerlukan ilmu mereka. Ya. Mereka tidak dibelenggu oleh jawatan mereka. Sebab itu Imam Ghazali rahimahullah, ketika dia berada di puncak kegemilangan di Baghdad, dia dengan drastik mengambil keputusan untuk meninggalkan jawatan dengan senang tanpa ada belenggu, kerana dia merasakan ada satu pendapat, satu analisa menyebutkan bahawa kerana pada ketika itu kalau berlaku kematian raja yang menjemput dari Baghdad, Nizamul Muluk, tapi bila Nizamul Muluk meninggal, dia melihat kecenderungan raja selepasnya adalah untuk kontrol dia, untuk mengawal dia. Kalau raja sebelum ini melantik dia, letakkan dia sebagai penasihat, akan akur dengan apa yang nasihat dia. Tapi raja selepas itu ada kecenderungan untuk mengkontrol dia. Maka sebab itu dia meletakkan jawatan dan dia balik dan menjadi orang biasa, ya, bagi guru, dan pada masa sama dia belajar mendalami bidang ilmu yang belum dia dalami. Orang ulama akan meraih kerajaan ini sesuai dengan kadar kemampuan mereka dalam bimbing para hamba dan ketidakperluan mereka kepada bimbingan orang lain. Benarlah apa yang dikatakan oleh sebahagian kaum bijak bistari, ini para arifin, ketika salah seorang penguasa berkata kepadanya, mintalah keperluanmu kepadaku. Maka orang arif itu menjawab, apakah kepadaku kau mengatakan hal ini padahal aku punya 2 hamba yang menjadi tuan kamu. Mana kamu dikontrol oleh dua benda. Okay. Padahal 2 benda itu bagiku adalah hamba aku. Okay. Tapi bagi kamu, kamu telah dibelenggu, dikuasai oleh 2 benda tersebut. Penguasa itu bertanya, siapa mereka itu? Orang arif itu menjawab, ambisi dan hawa nafsu kamu. Ya, kamu dibelenggu oleh keinginan, dipanggil kegelojohan kamu kepada, dipanggil, harta benda dunia, dan juga kamu dibelenggu oleh hawa nafsu kamu. Sesungguhnya aku telah mengalahkan keduanya, mana keduanya itu menjadi hamba aku, sedangkan kamu menjadi hamba mereka. Ya, sedangkan keduanya telah mengalahkan kamu, ditewaskan oleh, dipanggil, keinginan dan juga hawa nafsu kamu. Tapi keinginanku dan juga hawa nafsuku, mereka akur dengan apa yang aku nak. Okay. Aku menjadi hamba Allah dan mereka akur dengan keinginanku untuk menjadi hamba Allah. Maka tidak boleh melengguku, tidak boleh mengawalku. Sebagian orang arif berkata kepada sebagian syekh, orang arif berkata kepada sebagian syekh, wasiatilah aku, berilah pesanan kepadaku. Syekh itu berkata kepadanya, jadilah kamu raja di dunia dan raja di akhirat. Ditanya bagaimana? Syekh mana guru? Gurunya menjawab, putuskanlah ambisi, keinginan dan
dan juga ambisi dan syahwatmu dari dunia. Dan saya kamu akan menjadi raja di dunia dan akhirat. Kerana sesungguhnya kerajaan itu terdapat pada kebebasan dari dunia dan syahwat dan rasa cukup. Jadi kita kalau nak bebas daripada dunia, ya, kerajaan, sungguhnya kerajaan mana kita akan jadi raja kalau kita dapat bebas daripada dunia dan juga belenggu nafsu kita. Dan kita rasa cukup dengan Allah Ta'ala. Ataupun disebutlah hadis dengan qana'ah. Maka teringatlah kita kepada satu hadis Nabi SAW ni bersabda, qad aflaha, sesungguhnya berjaya. Man aslama, orang yang tunduk kepada Allah. Ya, man aslama. Wa ruziqa kafafan. Dan dia diberi rezeki yang cukup oleh Allah. Tidak lebih pun tak apa, tak banyak pun tak apa. Tapi Allah Ta'ala bagi cukup. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Wa qanna'ahu Allah bima atahu. Dan Allah mengurniakan sifat qana'ah kepada dia. Redha bima atahu dengan apa yang Allah Ta'ala berikan. Banyak pun dia redha. Sedikit pun dia redha. Banyak mana Allah Ta'ala beri, maka dia akan rasa cukup. Itulah dua topik kita pada ini. Dan insyaAllah selepas ini masuk topik Al-Qudus. Bagaimana untuk kita meniru nama Allah SWT Al-Qudus. Jadi sebab itu kita berusaha untuk hidup dengan Allah Ta'ala dan kita jadi orang yang mempunyai jiwa yang merdeka. Yang sentiasa bernaung di bawah payung Allah Ta'ala. Sampai ke akhirat nanti. Kalau di dunia kita bernaung di bawah payung Allah, di akhirat pun Allah Ta'ala akan selamatkan kita di bawah payung dia, bawah naungan dia. Sebab itu Nabi sebutlah hadis sab'atun yazilhumullah yawma la zilla illa zilluh. Ada 7 golongan manusia yang mana Allah akan beri naungan kepada dia pada hari tidak ada naungan melainkan naungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada 7 golongan semua. Kita boleh tengok balik hadis tersebut. Dan mudah-mudahan kita ini tergolong dalam kalangan orang-orang yang berada di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Moga sebab itu kita akan menjadi orang yang selamat. Wallahu a'lam bissawab. Sehingga kita berjumpa lagi insya-Allah dalam bacaan yang berikutnya. Billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah.